Hai, Raja menunjukkan tiga kad bernombor di dalam kotak A dan uh, lima kad berhuruf di dalam kotak B. Okey, sekeping kad bernombor dipilih secara rawak daripada kotak A dan kemudian sekeping kad berhuruf dipilih secara rawak daripada kotak B. Senaraikan ruang sampel. Okey, macam mana nak senaraikan ruang sampel untuk tidak ada yang tertinggal? Cara mudah kita buat kotak. Memang dia leceh sikit tapi kita buat kotak dulu. Buat kotak ya. Okey, Satu dia ada nombor huruf S, H, I, R, T. Satu lagi ialah bernombor. Satu huruf, satu nombor. Nombor apa? Okey, lepas tu kita isilah. 2 dengan S. 2S, 3S, 7S, 2H, 3H, 7H, 2I, 3I, 7I, 2R, 3R, 7R. 2t 3t 7t okey okay. dah dapat ini baru kita senaraikan macam mana nak senaraikan biasanya kita buat jenis ss itu ialah uh, simbol untuk ruang sampel sama dengan kamu buat dalam kurungan salin semua salin semua yang kita dapat tadi tu okey 2s 2h 2r 2T B. Senaraikan semua kesudahan bagi peristiwa itu dan cari kebarangkalian kalian bahawa kad yang dipilih adalah dilabel dengan nombor 3 atau huruf S. Jadi kita ada dua kata ini atau dan dan. Ada beza ya atau dan dan. Sekarang kita buat dulu yang atau. Atau walaupun salah satu ada kita ambil semua. Jadi kata senaraikan semua kesudahan. Jadi kamu kena kan senaraikan semua kesudahan. Hmm, kebarangkalian dapat nombor 3 atau huruf S. Okey. Jadi senaraikan dia punya peristiwa itu yang dapat nombor 3 atau huruf S. Mana-mana yang ada nombor 3 dan huruf F, S kita ambil. Okey. 3 3 3 3 3 semua ada 3 dan yang ada huruf S 2S TS. Jadi senaraikan oke, okay, kita dah senaraikan, kira ada berapa semua 1 2 3 4 5 6 7 7 per berapa per semua ini ada ada berapa semua ni 1 2 3 4 5 5, 3, 15 15. Jadi kebarangkalian sekarang saya nama, tengok nombor 2. Nombor 2 dia kata dilabel dengan nombor ganjil dan huruf vokal. Maksudnya dia mahu di uh, nombor ganjil dan huruf vokal. Bila ada perkataan dan, dia mesti ada dua-dua. Dia mesti ada nombor ganjil dan huruf vokal. Kalau atau tadi, salah satu A eh, ni bukan tiga kan? Tapi dia ada S. Kita ambil sebab dia guna atau. Tapi kalau guna dan, dia mesti dua-dua ada nombor ganjil dan huruf vokal. Nombor ganjil, tiga. Okey, nombor ganjil, tiga dan tujuh. Okey. Dan huruf vokal. Huruf vokal ialah A, I, E, O, U. Tiga I dengan tujuh I. Itu sahaja nombor ganjil dan huruf vokal. 3i dan 7i. 3i dan 7i. Ha, dia mesti dua-dua adalah sebab tu dengan perkataan dan. Jadi kita ada berapa ni? 2, 2 per 15. Okey, dah siap. Hai, kebarangkalan Amin lulus dalam matematik dan sains masing-masing ialah 0.9 dan 0.7. Ini matematik, ini sains. Cari ke barang kalian bahawa dia lulus kedua-dua subjek. Lulus salah satu subjek sahaja. Okay, dia sudah bagi macam tu. Maksudnya, uh, paling senang kamu buatlah gambar aja. Okay, okay, matematik. Okay, satu dia lulus, satu dia gagal. Matematik dia bagi lulus ialah 0.9. Okay, ini untuk subjek sains. Lulus, gagal lulus gagal. Untuk saja sains, dia lulus ialah 0.7 Jadi, berapakah kebarang kalian, dia gagal 0.1 lah. Sebab bila kita campur kebarang kalian dia akan jadi 1. Yang ini gagal 0.3 0.7, 0.3 Cara buat um, gambar ajar pokok Ini matematik, ini ialah sains Jadi, kita ada kesudahan kita kat sini dia lulus, lulus. Maksudnya, lulus maths, lulus sains. Lulus, lulus. Yang ini lulus, gagal. Lulus, gagal. Yang ini gagal, lulus. Yang ini gagal, gagal. Bila ya, dapat gambar aja pokok ni, baru kita boleh cari ke barang kalian. Soalan dia yang pertama, lulus kedua dua, -dua subjek. Dua-dua lulus. Maksudnya inilah. Okay, bila dua-dua lulus, kita tengok ranting dia. Ranting dia macam ni. Dia adalah di ranting yang sama. Okay, bila jumpa di ranting yang sama maksudnya kita darab. Jadi soalan satu. Dia lulus kedua dua subjek. 0.9 darab dengan 0.7. Maka dapat 0.63. Okay, itu untuk satu. Okay, yang kedua pula. Soalan dia cakap. Lulus salah satu subjek sahaja. Satu jadi lulus. Maksudnya Inilah aa, Sama ada dia lulus matematik Ataupun dia, dia lulus Sains Jadi kita tengok yang ini dulu Mana ranting dia Ranting dia yang ini Di ranting yang sama Ini pun di ranting yang sama Di ranting yang sama tu kita darab Lepas tu yang ini kita Kita tambah okay, Maksudnya Kita kena buat macam inilah 0.9 darab dengan 0.3 yang ini ialah matematik lulus sains gagal tambah dengan matematik dia gagal 0.1 darab dengan uh, lulus sains 0.7 sebab dia kata salah satu sahaja yang lulus jadi kita kira kita akan dapat dapat 0.34 dah siap Hai, kebarangkalian Yasmin dipilih sebagai pengawas ialah 3 per 7 Manakala kebarangkalian Zaki dipilih ialah 2 per 3 Cari kebarangkalian bahawa hanya salah seorang daripada mereka yang dipilih sebagai pengawas Dan tiada seorang daripada mereka dipilih sebagai pengawas Kalau jumpa soalan begini yang ada percaya ni kita buat dulu gambar rajah pokok Katakan uh, P dipilih P prime tidak dipilih. Tidak dipilih. Okey, kita ada Yasmin. Ini Yasmin. Pilih, tidak dipilih. Okey, Yasmin pilih. Dipilih ialah 3 per 7. Jadi, kalau tidak dipilih ialah 4 per 7. Ingat, dia punya pelengkap ni ialah 1. Bila kita tambah, dia akan jadi 1. Lepas tu, Zaki. Zaki dipilih. Zaki tidak dipilih. Ranteng yang kedua. Zaki pilih. Zaki tidak dipilih. Okey. Zaki dipilih ialah 2 per 3. Jadi kalau tidak dipilih ialah 1 per 3. Yang bawah ni ikut sajalah. Dia sama dengan yang atas. Okey. Lepas tu kita ada kesudahan. Maksudnya. Okey. Kesudahan yang pertama. Yasmin dipilih. Zaki pun dipilih. Dua-dua dipilih. Kesudahan yang kedua. Yasmin dipilih. Tapi Zaki tidak dipilih. Kesudahan yang ketiga Yasmin dipilih Zaki sorry Yasmin tidak dipilih tapi Zaki yang dipilih dan kesudahan yang terakhir dua-dua tidak dipilih ada empat kesudahan yang mungkin jadi untuk cari yang pertama dia kata hanya salah seorang daripada mereka yang dipilih hanya seorang sahaja yang dipilih maksudnya salah seorang maksudnya sama ada Yasmin terpilih ataupun uh, Zaki terpilih. Inilah salah seorang terpilih. Ini Yasmin terpilih. Ini uh, Zaki terpilih. So, kita tengok ranting dia. Ini ranting dia. Satu. Ini ranting dia. Okay, jadi macam mana nak kira tu? Kita darablah. Ranting yang sama ni kita darab. Yang ini kita tambah. So, soalan A. Tiga uh, per tujuh darab dengan satu per tiga. Okey, 3 per 7 darab dengan 1 per 3 tambah dengan yang ini untuk uh, zaki yang terpilih. Darab dengan 2 per 3. So, kita akan dapat jawapan dia ialah uh, 11 per 21. Okey, untuk B pula. Okey, soalan B. Tiada seorang daripada mereka dipilih. Maksudnya, seorang pun tak kena pilih. Yang mana? Inilah, seorang pun tak kena pilih. Dua-dua tidak dipilih. Jadi rantin dia hanya yang ini sahaja. Pilih itu saja rantin dia, kita darab je lah. Tak perlu tambah dengan mana-mana kan. 4 per 7 darab dengan 1 per 3. Yang 2, 2 tidak dipilih. So, 4 per 21. Okey, dah siap. Sebuah bekas mengandungi 4 biji guli jingga dan 7 biji guli merah. 2 biji guli dipilih secara rawak daripada bekas itu satu demi satu tanpa pengembalian tanpa dikembalikan okey ini pun kita boleh gunakan gambar rajah pokok okey jadi kita tahu uh, semua guli ada 11 biji so itu adalah gambar raja pokok kita ada jingga guli jingga dan guli merah guli jingga ialah 4 biji jadi 4 per semua 11 lepas tu uh, merah pula ialah 7 biji jadi 7 per 11 okey jadi dia kata dua kali. Ha, dua biji bekas. Maksudnya dia ambil dua kali lah. Dan tanpa pengembalian. Ini kali pertama dia ambil. Ini kali kedua dia ambil. Jingga untuk J untuk jingga. M untuk merah. Lepas kita ada kesudahan. Kita buat kesudahan dia. Okey. Jadi jingga. Sudah pertama kali dah ambil jingga. Kali kedua jingga juga kan. Tapi dia kata tanpa pengembalian. Maksudnya kali kedua dia cuma dia tinggal tiga lah. Tiga per berapa semua? Sepuluh. Sebab dia sudah ambil satu. Tidak dikembalikan semula. Jadi uh, guli itu dah berkurang lah. Uh, guli merah pula masih lagi jumlah dia sama tujuh. Cuma yang berkurangan adalah jumlah. Sebab dah ambil satu yang jingga. Lepas tu uh, untuk merah ni pula. Dia uh, pertama kali ambil merah. Kedua kali jingga. Maksudnya jingga tu masih lagi samalah bilangan dia. Yang berubah cuma jumlah dia sebab tanpa dikembalikan ini merah merah dah ambil satu merah tinggal 6 per 10 okey jumlah dia okey ini tanpa dikembalikan eh so susunan dia ialah yang pertama jingga jingga kedua jingga merah ketiga merah jingga dan keempat merah merah okey soalan dia yang pertama cari kebarangkalian bahawa kedua-dua guli yang dipilih adalah berwarna jingga Ha, dua-dua jingle. Maksudnya ini je lah. Tak ada yang lain kan. So, dua-dua jingle. Tengok ranting dia sama. Jadi, A sama dengan 4 per 11. Darab terus dengan 3 per 10. Kamu akan dapat sama dengan 6 per 55. Okey. So, oh, ya, tak nampak. Hmm. 4 per 11. Darab 3 per 10. Dapat 6 per 55. Okey. Untuk B pula, dia kata kedua-dua guli yang dipilih adalah berlainan warna. Berlainan warna maksudnya apa? Ah ha, satu jingga, satu merah. Satu jingga, satu merah. Okay, ini ranting untuk jingga merah. Ini ranting untuk merah jingga. Berlainan warna kan? Jadi kita tulis. Kita darab dulu yang ranting yang sama. 4 per 11 darab dengan 7 per 10. Tambah dengan ranting yang kedua. 7 per 11 darab dengan 3 per sepuluh. Sorry, bukan tiga ni. Ini empat. Maaf. Ini ialah empat. Sebab apa? Sebab dia ambil merah. Maksudnya jingga tu masih lagi kekal. Empat lah. Tidak berubah. maaf. Tak ada sedikit kesilapan teknikal. Okey, empat per sepuluh. empat okay, per sepuluh. Jadi, bila kamu darab ini, kamu akan dapat dua puluh lapan per lima puluh lima. Okey, dah siap. Diberi peristiwa A sama dengan 4 per 5, peristiwa B 3 per 4 dan B A bersatu dengan B lah 2 per 3. Peristiwa A dan B adalah bersandar. Jadi keluar dia. Dia adalah peristiwa bersandar. Cari P A bersatu dengan B bersatu dengan B prime. Maksudnya yang dia punya pelengkap. Untuk cari pelengkap senang saja tolak dengan 1. 1 tolak dengan kebarangkalan A bersatu dengan B. Sebab kita mahu cari yang bukan dia. Tolak je 1 tolak dengan 2 per 3. So kita akan dapat sama dengan 1 per 3. Okay, dah siap untuk A. Untuk B pula. Dia nak cari kebarangkalan A bersilang dengan B. Ha. Jika peristiwa A dan peristiwa B adalah bersandar. Rumus dia adalah ha, sama dengan PA Uh, tambah dengan PB tolak dengan P kebarangkalian A bersatu dengan B ini untuk peristiwa A dan B adalah bersandar jika tidak bersandar jika peristiwa A dan B tidak bersandar ha, lain lagi dia punya rumus eh jadi kamu kena baca soalan tu betul, betul kalau peristiwa A dan B tidak bersandar dia punya rumus Tentu sama dengan PA darab PB kebarangkalian A darab dengan kebarangkalian B dan untuk yang bersatu pula kalau itu adalah peristiwa tidak bersandar maka PA tambah dengan PB okey jadi pastilah dia punya di soalan dia tu sama ada bersandar atau tidak jadi yang ini ialah dia peristiwa bersandar maksudnya A dan B bersandar maksudnya kamu guna rumus inilah PA tambah PB. PA kita tahu 4 per 5. Tambah dengan peristiwa B. B ialah 3 per 4. Tolak dengan P bersatu tu. Ha, tolak. Okay, jadi kita akan dapat jawapan dia ialah 53 per 60. Okey dah siap.